Hi everyone. Today we are going to learn about weak acid and weak base. So weak acid is acid which is partially ionized. Atapu perkataan lain kita kata partially dissociate, tercerai separa. Okay. At equilibrium, an aqueous solution of weak acid contains a mixture of non-ionized acid molecule and its conjugate base. Okey. So dalam weak acid, dia punya equation dia, kamu akan nampak dia punya equation dia akan menggunakan simbol ni. Yang ni bermaksud reversible simbol. Okey, so kalau kamu nampak dia punya equation bagi sesuatu acid tu nampak simbol ini, bermaksud dia adalah weak acid. Okey. So disebabkan oleh Uh, weak acid ni dia hanya partially ionized, dia hanya tercerai separa. Jadi dia akan menghasilkan concentration of H3O plus yang rendah. Okay, dia tak macam strong acid. Sebab kalau strong acid, let's say HCL. HCL dia akan 100% dissociate and form a high concentration of hydrogen ion ataupun hydronium ion. Okay. Sebab apa? Sebab dia 100% disosiat tercerai separa. Semua ditukarkan kepada ion. Tapi dalam weak acid, dia hanya partially, hanya sebahagian sahaja yang tercerai. Okay. So, disebabkan oleh dia hanya partially dissociate or partially ionized, maka bila kita menggunakan simbol reversible ini bermaksud dia adalah simbol bagi equilibrium lah eh. Bila e simbol bagi equilibrium. That's why dalam weak acid kita ada equilibrium constant. Okay. Ini adalah equilibrium constant iaitu K. A means acid. So Ka means acid dissociation constant. Okay. Acid dissociation constant constant iaitu Ka. Okay, the formula of Ka similar with the formula for Kc or Kp yang kita dah belajar masa chapter 6. Which is kita ambil the concentration of product divide by the concentration of reactant. Di mana fasa liquid dan juga solid excluded daripada expression Ka or KB. B for base, ya. Okay, so liquid and solid excluded daripada expression KA ataupun KB. Okay, so bila kita nampak equation macam ni, so yang ni tak akan masuk dalam expression KA. Okay. Then, kita boleh kalkulat berapa persen asid yang telah terurai tadi. Okay, the percentage acid dissociate. Okey ataupun simbolnya adalah alfa. Okey ataupun alfa adalah degree of dissociation. Okey. So kita boleh tengok berapa banyak yang dia telah tercerai menjadi ion H3O+. Okey. So formulanya adalah acid dissociate ataupun dengan mudahnya kita kata perubahan ya change Okay, divided by acid, because at the initial concentration of acid and times 100. Okay. Now, this is the value of Ka for acid and base. So, for weak acid and weak base. Okay. So, the value of Ka. Indicates the degree of dissociation. Okay, nampak ni bukan A eh. Ni adalah degree of dissociation. Iaitu alpha of the weak acid in water. Okay, that means. Makin tinggi nilai Ka. Okay, makin tinggi nilai Ka. Bermaksud dia adalah. Asid yang tinggi lah. Asid yang. Uh, kuat. Kita nak kata asid kuat, dia bukan asid kuat. Di kalangan, di kalangan uh, weak acid, okay, di kalangan weak acid, dia lah yang paling berasid. Okay, kita kata more acidic. Kalau saya kata asid kuat, dia bukan asid kuat, dia adalah asid yang lemah. Okay, makin tinggi nilai KA, dia makin berasid. Okay, so kalau kita tengok yang dekat uh, contoh di sini, antara chlorous acid dengan hydrocyanic acid. Okey, hydrocyanic acid mempunyai nilai Ka yang sangat rendah. Okey, darat 10 kuasa negatif 10. Okey. Ah, tapi chlorous acid darat 10 kuasa negatif 2 bermaksud nilai Ka bagi chlorous acid is the highest di antara a uh, six acid di sini. Okay, so the higher value of Ka So makin berasid lah asid itu. Okey. Maknanya makin berasid, maknanya dia punya kadar perceraian dia, okey, the percentage of dissociation dia adalah tinggi. Okey. Begitu juga dengan base, okey, begitu juga dengan weak base. Sebelum saya masuk contoh calculation, kita tengok yang weak base juga weak base pula okey weak base pun sama juga di mana weak base adalah base which is partially ionized okey ayat dia yang sama juga base cumanya yang membezakannya base ini dia akan menghasilkan hydroxide ion okey so weak base dissociates in water and it will produce hydroxide ion okey jadi disebabkan oleh dia hanya partially ionized, the concentration of hydroxide ion akan decrease. Okay, so bila concentration of hydroxide ion akan decrease, maka bila kita calculate the pOH, okay, okay, so bila kita calculate pOH, So nilai POH yang kita dapat okay, Lepas you calculate POH Then you akan calculate pula PH kan Because this is a, this is a base After you calculate POH You akan calculate pula PH So nilai PH yang you akan dapat Dia kalau PH tinggi Okay but PH dia skala dia adalah Daripada 0 until 14 Okay, kalau dia menghampiri 14 means dia adalah Uh, base yang kuat Tapi kalau uh, weak base ini Okay, ni ni neutral Okay, weak base Dia berada dalam kawasan Sini lah, uh, dia maksudnya Dia nak menghampiri uh, 7 Dia 7 Lepas sikit, mungkin 8 Mungkin 9, macam tu Tapi kalau dia strong base, dia menghampiri 14 Okay, so sama juga Kita ada base dissociation constant iaitu KB. So the formula is the concentration of product divided by the concentration of reactant. So H2O excluded because H2O kat sini fasanya adalah liquid and then kita juga boleh calculate the percentage of base dissociation iaitu percentage alpha Okay, itu change bahagi dengan initial concentration. Okay, now kita tengok, kita berbalik kepada uh, contoh soalan eh, untuk uh, weak acid. Okay, now look at example number one. Calculate the pH of 0.1 molar acetic acid given... Okay. Dalam uh, soalan kita sebenarnya kita tak tahu dia tu weak acid ataupun strong acid, okay? So untuk kita nak identify dia adalah weak acid, number one, you look at the uh, ka, okay? Nampak dalam soalan ni dia bagi nilai ka, okay? Hanya weak acid sahaja yang ada nilai ka. Kalau dia adalah strong acid, dia tak ada pun nilai KA. Okay? Sebab dia strong, dia 100% dissociate. So, dia tak ada equilibrium constant. Jadi, strong tak ada nilai KA. Yang ada nilai KA hanyalah weak acid. Okay, so ini adalah petunjuk bahawa acetic acid is a weak acid. Okay, so the Ka for acetic acid is 1.8 times 10 to the power of negative 5 molar. Okay, now uh, calculation dalam weak acid disebabkan dia adalah reversible equation maka kita akan ada I stable. Okay, so I stable kita dah diperkenalkan masa kita belajar chapter 6, the I stable. Okay, kita ada initial concentration. kita ada change in concentration and kita ada a concentration at equilibrium okay so the first step is okay the first step is you write the dissociation equation for the weak acid okay so acetic acid dissociate and form acetate ion CH3COO- and hydronium ion. Okey. Lagi satu cara untuk kamu tulis adalah kita tak buat uh, H2O kat sini. Okey. Kita just buat CH3COOH aqueous. Gini saya tak buat uh, H2O. Jadi kalau saya tak buat H2O, produk yang dapat hanyalah acetate ion and hydrogen ion. Okay, in this topic, phase ni, phase ni fasa aqueous ke gas ke liquid ni adalah wajib ditulis. Okay, start daripada chapter 6, chapter 7, wajib tulis phase masa kita tulis equation. Okay, sebab apa? Sebab liquid phase and solid phase excluded daripada expression K. Okey. So kalau kamu tulis equation yang atas ni, produk kamu adalah H+. Kalau kamu tulis macam yang bawah, produk you kat sini adalah H3O+. So dia adalah benda yang sama. Sebab apa dia sama? Sebab aqueous means larutan berair. So maknanya H+ berada dalam air. Okay, so don't worry. Okay, so now initially, okay, 0.1 molar of acetic acid. Okay. Maksudnya dalam bekas tu ada 0.1 molar acetic acid. So initial. Uh, uh, acetic ion dengan hydrogen ion belum ada lagi. So you put 0. So now the change. Okay. Reactant akan berkurang. That's why kita buat kat sini. Negative X. Product akan bertambah. So positive X. This is also positive X. Why? positive X because one mole of CH3COOH dissociate and produce one mole of acetate ion and one mole of hydrodium ion. So, dia hanyalah one mole. So, at equilibrium, okay, you take the initial, okay, bezakan dengan perubahan tadi. So, 0.1 minus X, yang ni X dan juga X lah, 0 plus X, so jadi X. Okay, so dah siap kita buat ice table Maka kita perlu buat, kita perlu tulis KA expression Okay, so KA is the concentration of product Which is acetate ion CH3COO minus Times concentration of hydronium ion Okay, divide by The concentration of acid uh, of acetic acid, KCH3COOH. Okay, okay, bracket yang saya buat ini adalah simbol bagi concentration. Okay, simbol for the concentration. Okay, so kita akan ada uh, x times x divide by 0.1 minus x. So nilai Ka adalah 1.8 times 10 to the power of negative 5. Okay, now kita perlu cari X. Okay. There are two method to calculate X. Okay. Method number one. Okay. Method one. Okay, kita selesaikan menggunakan kaedah kuadratik. Okay, kuadratik. So, sebab dia akan ada jadi x kuasa 2 kan. So, guna method kuadratik tekan kalkulator saja. Okay. Kuadratik. Okay, then you use kalkulator to get x. Okay. Method kedua, kita boleh buat assumption. Ha, ni method kedua. Method kedua, kita buat assumption. Okay, saya tulis kat sini method 2. Okey assumption kita ni dia ada syarat. Syarat untuk kita boleh buat assumption adalah di mana apabila nilai KA adalah bermula daripada darab 10 kuasa negatif 5 dan yang paling kecil daripada itu. That means darab 10 kuasa negatif 6, 10 kuasa negatif 7, ha, macam tu. Ha, tapi kalau dia sepuluh ha, kuasa negatif empat, sepuluh kuasa negatif tiga dan yang besar-besar tu tak boleh buat assumption, okay tak boleh assume, okay hanya lima dan yang bawah daripada nilai yang bawah daripada sepuluh kuasa negatif lima. Kerana apa? Kerana bila dia darat sepuluh kuasa negatif lima, pemasuk nilai dia adalah sangat-sangat kecil. Okay, ah, bayangkan kalau kita kata yang ni dah 10 kuasa negatif 5, 1.8 times 10 tu dia power of negatif 8 kan, dia punya nilai KA dia. Kalau kamu tulis dalam bentuk yang perpuluhan tu, dia akan jadi 0.1234. Tu tak? 1, 2, 3, 4. Okay, 1, 8. Ha, nilai dia macam ni. Kalau kamu tulis dalam bentuk ini. Okay, that means dia sangat-sangat kecil dia punya nilai bagi acid dissociation constant. Okay, so bila kita dah buat assumption, okay, kamu mesti ada statement ini. Okay, sebab statement ini akan memberi satu markah. Ha, dia kita mesti kena ada statement ini. Macam mana nak tulis? Okay, sim since K is okay tambah sedikit lah nak bagi tahu terlalu kecil is too small. Since K is too small, assume X is also small. Okay kita anggap bahawa kalau K Ka pun dah kecil, jadi nilai X ni lagi kecil lah. Okay thus 0.1 minus X. Okay kita ambil yang bawah ini sahaja. Okay, so 0.1 minus X kita anggap dia adalah 0.1 sahaja. Sebab kalau kita ambil, bayangkan kalau kita guna contoh ni kan, kalau kita kata 0.1 minus 0.000018. Ha. So dia memang lah kali kita dapat 0.1 juga Okay, ha, so sebab tu kita kata since KA is too small, assume X is also small, the 0.1 minus X kita jadikan dia 0.1 sahaja. Ha, tapi janganlah pula kamu pergi abaikan yang X dekat atas ni. Kalau you abaikan X yang dekat atas ni, lepas tu kita nak cari apa kan? Kita nak cari X. Okay, so lepas kita dah buat assumption ini, okay. So 1.8 times 10 to the power of negative 5 equal to x times x divided by 0.1. So calculation kita akan menjadi lebih mudah. Okay. So finally you akan dapat nilai x. So nilai x is 1.342 times 10 to the power of negative 3. Okey so nilai x yang kamu dapat itu sebenarnya adalah mewakili concentration of hydronium ion. Ha nilai x mewakili concentration of hydronium ion. Okey. Okay therefore kita masuk dalam formula pH. So pH is negative log concentration of hydronium ion. Okay, maka kita akan dapat nilai pH dia 2.87. Okay. Ha, so, ini adalah calculation untuk weak acid. Okay. Okay, di mana kita perlu buat equation dan kita perlu buat ice table. Okay, step 2 kita buat KA expression. Okey, KA expression dan dapatkan nilai X. Okey, after you get the value of X, X sama dengan concentration of hydrogen ion ataupun hydronium ion. Then finally, you can calculate the pH of the solution. Okay. Okay this is the other example Okay Example 2 Okay example 2 ni dia ada uh, Soalan berkenaan Okay dia lain sikit lah soalan dia Example 2 Okay example 2 0.01 molar of propionic acid Was prepared And it was determined that the acid Had undergone 3.7% Ionization Okay, had undergone 3.9, 3.9 pula, 3.7% ionization. Ini adalah dia punya change, perubahan dia. Okay, dia telah hilang sebanyak 3.7% ionization. Okay, so kalau kamu nak tahu berapa yang tinggal sebab 3.7% hilang. so baki dia, okay, baki dia berapa? Baki dia adalah, okay, initial concentration is 0.01 molar. Yang hilang 3.7% daripada 0.01. So kita tahu berapa banyak uh, propionic acid yang telah hilang. So dia telah hilang 3.7 times 10 to the power of negative 4 molar. Jadi konsentrasi left at equilibrium adalah yang ini. Okey. Okay, kalau kamu tak nak buat uh, yang ini pun tak apa. Kamu buat calculation dalam ice table pun boleh. Okay. So macam biasa uh, equation for the dissociation of the propionic acid is up to you. Kalau you tak nak buat yang H2O, Ingatlah produk dia akan jadi H plus sahaja. Okay, so initially 0.01 molar. So, ni belum ada. Okay, now we know the change. Okay, kita tahu dia punya perubahan. Berapa banyak yang dia berubah? So, dia telah berubah ataupun dia telah hilang sebanyak 3.7 times change to the power of negative 4 molar. Sebab dia bagi dalam bentuk percentage. Kita convert kepada concentration. So, bila kita dah convert kepada concentration, maka kita boleh masuk dalam ice table kita. Dia macam minus X lah. So, this is X. Okay, so minus, ini plus, ini plus. So, at equilibrium, we know the concentration of each species. Okay, kita tahu dia punya concentration dia. Okay, disebabkan oleh soalan yang kedua ni, dia tanya what is, calculate the Ka for the acid. Okay, so after you get the concentration at equilibrium for all species, then write the Ka expression. Okay, and then you substitute the punya value and finally you can get the Ka value for propionic acid. Okay, soalan nombor dua ni, dia bagi change, dia tanya kita Ka. Okay yang tadi yang ini yang saya cakap tadi. The larger the Ka, the stronger the acid. More ions are present at equilibrium relative to the ionized molecule. Okey. Jika Ka sangat-sangat menghampiri satu dan the acid is completely ionized and the acid is strong acid. Okey, maknanya kalau you dapat nilai dia macam nak dekat-dekat-dekat-dekat dah dengan satu. Maksudnya dia adalah strong acid lah. Okay. Okay, percentage of ionization of weak acid decreases as the molarity of the solution increases. Okay. Percentage of ionization kadar pengayunan bagi weak acid akan berkurang sekiranya molarity bagi solution itu bertambah. Okay. So, contoh soalan, dia akan boleh tanya kita arrange the acid in order of increasing acid strength. Okay. So, dia akan list dekat kita value Ka. So, from, from, the, from the value of Ka, kita akan arrange all the acid. Okay. Ikutlah dia nak tanya kita increasing strength ke, dia nak tanya kita order bagi decreasing strength. Yang penting we know that the higher the Ka value, the stronger the acid. Okay, stronger the acid means dia, dia makin beracid. acid Okay. So, in this case, yang paling rendah Ka adalah HCN. Dan yang paling tinggi nilai Ka adalah metanoic acid. Okay. So, kita susunlah. Okay. HCN adalah hidrogen cyanide. Okey, hidrogen cyanida. Kalau bahasa melayunya hidrogen cyanida. HCN. Okey, ini adalah contoh soalan pada nota. Ini adalah nota PowerPoint. Okey, nota dalam bentuk PowerPoint. Saya dah forward dekat kamu. Saya rasa sebelum saya forward nota Eh tapi kamu ada kan nota H4 ada nota powerpoint. Okay so ini contoh soalan dia lah. Okay now sama juga kita nak tengok contoh base. Okay base macam uh, weak acid juga di mana kita perlu buat ice table. Okay the base dissociation constant for ammonia is 1.8 times to the power of negative 5. So this is KB. Calculate the concentration of hydroxide ion, pH and uh, percentage dissociation at equilibrium if the initial concentration of ammonia is 0.15 molar. Okay, so as usual, we write the ice table. So, initially the concentration of ammonia is 0.15. Okay, so different dengan um, acid. Acid tadi, we have two choice whether you want to write plus H2O or you don't want. But for weak base, this is compulsory. Okay, weak base, wajib kita letak um, H2O pada reactant dia. Kenapa kalau kamu tak letak H2O, macam mana kita nak dapat ion hydroxide? Sebab dalam ini, dalam formula ammonia tak ada langsung O. So how can dia nak produce OH minus as a product dia? Okay, jadi kita memang kena tulis H2O masa equation. Okay, so H2O is a liquid phase. So initially 0.1 molar ammonia initial yang ni tak ada minus X plus X plus X Okay, at equilibrium 0.15 minus x. So, yang ni x, yang ni that, yang ni juga x. Okay, so siap kita punya I stable. Okay, paling maksimum kita boleh dapat 3 marks lah. Okay, at equilibrium. Okay, you write the KB expression. Okay, you buat the KB expression. Lepas tu masuklah, ni, masukkanlah nilai X. Okey. Kita akan masukkan nilai X. So dia akan jadi X darab X divide by 0.5 minus X. Okey, now is code kita lah. Kita nak buat kuadratik ke? Kita nak kita nak buat assumption. Okey. So kita tengok boleh tak kita buat assumption. Okay so nilai K, KB dia adalah 1.8 times 10 to the power of negative 5. So kita boleh buat assumption. Okay. So kalau kita boleh buat assumption ikutlah. Kalau saya, saya suka buat assumption saja sebab calculation kita jadi lebih mudah. Okay. So assumption ingat mesti ada statement ini. Assume that X is too small compared with the initial concentration of base. Okay. Ataupun kita kata yang buat bercayak tadi kan. Assume uh, that KB is too small. Boleh juga. KB is too small. Terlalu kecil. Okay. Ataupun kita boleh tulis assume X is too small compared with the initial concentration of base. Okay. Jadi bila kita buat assumption ini maka 0.15 okey 0.15 minus x kita boleh anggap dia sebagai 0.15 sahaja. Okey dan masukkan dalam calculation dan dapatkan nilai x. Okey. Now X is the concentration of hydroxide ion. Okay, ni X. X mewakili concentration of hydroxide ion. Okay, so from X, which is the concentration of hydroxide ion, we can calculate the POH. Okay, cumanya bila dia adalah base, ingat kerja kita akan bertambah. Kenapa? Sebab after you calculate POH, then you need to calculate POH. Okay, you just ambil 14 minus POH. Okay, so you will get the concentration of the base. Eh, sorry, the concentration pula. We can get the pH of the base. Okay. So, pH kita dah dapat. pH is 11.21. Okay, nampak tak? Dia bukan nilai menghampiri 14. Ha, ini bermaksud ni adalah base yang lemah. Okay. Part 2, kita nak calculate the percentage of dissociation ataupun percentage of alpha. So, kita akan ambil nilai uh, change. Okay. Change adalah X. Okey, maknanya kita tu boleh x. Okey, ini adalah x. Okey. x bahagi dengan initial concentration. So initial concentration bagi soalan ni adalah 0.15. Okey, so x divide by initial concentration times 100. So, bila you dah calculate, you can see that the other, uh, the, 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 the answer is 1.1. Uh, ha, bayangkan hanya 1.1% sahaja yang tercerai, terurai menjadi hydroxide ion. Okey, ini adalah dalam bentuk degree of dissociation. Darjah peng puraien. Okey dah, dah. Kalau percentage yang ini. So ikutlah kalau dia tanya percentage bagi jawapan percentage, kalau dia tanya degree of dissociation bagi jawapan degree of dissociation. Okey. So dah siap contoh uh, bagi weekdays. Okey. Uh, contoh kedua pun hmm. Lebih kurang sama sahaja. Write the base dissociation equation for 0.25 molar of CH3 NH2 is nama dia metanamine. Okay, namanya metanamine aqueous solution and calculates its pH. KB is 3.7 times 10 to the power of negative 6. Okay, so macam biasa, I stable. Okay, lepas I stable, kita akan ada expression sama ada KB ataupun KA. So, in this question, dia melibatkan base, maka dia adalah KB. Okay. Now, kita nak cari berapakah concentration bagi concentration pula. Sebab soalan tanya pH. Okay, soalan tanya pH. Sorry lah. Okay, macam mana kita nak calculate the pH of uh, pH of the strong base. Okay. Eh, pH of the strong base. Cik Mara pun cakap. pH of weak base. Sorry. pH of weak base. Ah, tapi be because of their base, kita kena cari dulu P, POH. Okay, baru kita boleh dapatkan pH. Okey. Okey. So kira POH then lepas dah dapat nilai POH ambil 14 minus POH. Okey. Okay, yang ni Okay, so habislah uh, contoh Macam mana kamu nak calculate uh, Week base lah Okay So, yang ni adalah soalan berkenaan dengan KB Okay, soalan berkenaan dengan KB Macam yang tadi Macam yang KA juga Okay Now, kita nak tengok apa kaitan uh, KB Okay, apa kaitan KB apa kaitan uh, weak base ataupun weak acid dan juga dia punya conjugate dia okey dia macam ni okey yang ni adalah okey tengok eh okey ammonia is a weak base okey ammonia is a weak base So base adalah spesies yang akan terima proton. What is proton? Proton is H+. Jadi apabila amonia dia accept proton, okay, dia akan jadi NH4+. So jika ini adalah base, Maka after dia accept proton, dia akan jadi conjugate, conjugate acid. Ya, yeah. kita terkejut lah. <laughs> dia akan jadi conjugate acid. Okay, saya, saya, saya buka sound kuat sangat sehingga saya terkejut. Dengan suara Sorry, low. Teacher. <laughs> okay, tak apa. Tak, I, I, buka sound maximum dekat I punya headphone. So, bila you jawab, I terkejut. <laughs> okay. Okay. So, yang ni base, yang ni adalah conjugate acid. Okay. Now, kadang-kadang macam yang ni dia minta kita susun uh, descending order of basic strength. Okay. Ada juga soalan, dia akan tanya kita, dia minta kita susun dia punya conjugate acid dia. Okay, dia punya conjugate acid dia. Okay. So, dalam kes ni, yang paling tinggi nilai KB adalah yang ini. Okey, yang 10 kuasa negatif 4 ni. C2H5NH2. Yang ni namanya etanamin. Etanamin nama dia. Ha, ni nama etanamin. Yang ni nama ammonia. Yang ni namanya C2H5NH2. Okey, tak apa. Benzanamin. Kalau you all tak tahu pun tak ada masalah. Sebab sem 1 dia tak tanya nama lagi. Sem 2 dia yang kita akan belajar nama. Okay. So if you look at the value of KB dia, nilai KB for Itanami ni sangat tinggi. Jadi kalau kita susun, uh, kalau kita susun Itanami nombor satu, nombor dua adalah ammonia, nombor tiga adalah benzamin. Sebab dia kata descending order. Descending order, tetik menurun. Okay. Jadi, maknanya yang kuat, yang ni lah. Yang ni base yang kuat lah dari segi basicity. Basicity. Okay. Ada juga keadaan di mana dia minta kita susun uh, ikut conjugate acid dia. Okay. Kalau soalan bentuk macam tu, Okay, apa yang perlu kita buat adalah Sekejap eh. Okey, kita kita tulis dia punya konjugate. Okey, konjugate konjugate acid. Konjugate acid ni kita akan tambah H plus. Okey, kita tambah H plus. Okey, jadi maknanya kat sini akan jadi apa? Okey, C 6 H 5 NH 3 plus. C6H5 NH3 plus. Ni dia punya conjugate acid dia. Kalau ammonia dia akan jadi NH4 plus. Kalau itanamin dia akan jadi C2 H5 NH3 plus. Okay. So kalau dia adalah, dia punya basicity, kalau dalam kes ni basicity of itanamin is Uh, paling uh, italami is the strongest kan? Kalau antara tiga ni italami is the strongest uh, base. Okay, maksudnya dia punya basicity dia lebih tinggi. Tapi kalau kita nak susun conjugate acid, conjugate acid yang paling kuat adalah conjugate acid yang ini. Ha, dia macam ni. Dia market kalau dia Kb, uh, kalau nilai Kb dia Nilai Kb dia tinggi. Conjugate acid base conjugate acid dia adalah conjugate acid yang paling lemah. Kalau dia adalah asid yang lemah, conjugate acid dia adalah conjugate acid yang paling kuat. Okay, dia terbalik. Ini kalau soalan minta kita susun dia punya conjugate acid. Okay, kamu boleh tengok dalam soalan Kemfriend ada bentuk soalan ini. Ah, inilah yang saya cakapkan tadi dia punya jadual dia lah. Okey, ah, nampak ni dia punya jadual dia. Okey, kalau kata yang ni asid, yang ni dia punya okey, kalau dia tadi base kan, ini base. Okey, kalau asid ini dia punya conjugate base. Okey. Asid yang kuat makin ke atas ni yang ni adalah asid yang paling strong lah. Okey, tapi kalau kita nak bandingkan base kita terbalik anak panah dia. Maknanya kalau dia segi konjugit, yang lemah, uh, kalau dia dalam dunia asid dia, dia adalah yang paling lemah. Tapi apabila dia tukar jadi konjugit base, dia adalah konjugit base yang kuat. Uh, kekuatan asid base lah. Okay. Now, kita tengok uh, apa kaitan uh, Ka, Kb dengan pH ya. Okay, the value of Ka or Kb can be used to distinguish the relative strength of acidity or basicity. Okay, jika nilai Ka tinggi, Ka tinggi Maknanya dia punya degree of dissociation dia tinggi Maka bila kita calculate the PKA What is PKA? PKA is negative log KA Okay Formula for PKA is negative log KA Jadi bila kamu nampak ada P kat depan You just put negative log. Actually P, PKA negatif log KA. Kalau PKB negatif log KB. Okay. So bila kita negatif logkan KA tadi, dia akan jadi PKA lah. So nilai PKA akan jadi rendah. Okay. Kenapa kita nak kena calculate PKA? Sebab nilai KA selalunya dia uh, punya nilai macam ni. Uh, okay. Okay. Uh, 10 kuasa negatif 11, 10 kuasa negatif 5, negatif 4, 10 kuasa negatif 6. Okay, tapi bila kita calculate the PKA, maka nilai dia kita dapat nombor yang lebih mudah untuk kita baca. Okay, so KA tinggi, PKA rendah. KA tinggi, PKA rendah menyebabkan concentration of hydrogen ion akan tinggi. Okey, hydrogen ion ataupun hydronium ion, concentration dia akan meningkat. So, bila concentration of hydrogen ion, bila kita calculate pH. What is pH? pH is negative log H+. Plus ataupun negative log H3O+. Okay, so pH kita akan dapat pH yang rendah. So, dia more acidic. Okay, ingat kan? Eh? Ka tinggi, pKa rendah. H plus tinggi, pH rendah. So, dia more acidic. Okay, untuk base pula. Kb tinggi, pKb rendah. KB tinggi menyebabkan concentration hidroksa ion tinggi. POH yang rendah. So bila POH rendah sebab base kan? Base kita akan dapat POH tapi soalan akan tanya pH. So bila kita nak dapatkan pH, kita akan ambil 14 minus POH. Okey. Jadi you akan dapat nilai pH yang tinggi. Nilai pH yang tinggi menunjukkan solution itu more basic. What is the relationship between Ka, Kb, acid conjugate pairs? Okay, kaitan antara Ka and Kb. Okay, look at this example. Okay, consider the acid base conjugate pair ammonium ion and ammonia. The dissociation of both species in water are Okay, number one, dia ambil ammonium ion. So, ammonium ion is acid. So, sifat acid, dia akan donate proton. So, bila dia donate proton, dia akan menjadi ammonia. So, ammonia is the conjugate base. Ammonia become conjugate base. So ammonium ion ni dia donate proton dekat siapa? Dia akan donate proton pada H2O. So H2O so species that accept proton we call after H2O accept proton now H2O become H3O plus. So H3O plus is the conjugate acid. Ka is ammonia times hydronium ion divided by ammonium ion. Okay, so this is the Ka for the first equation. Equation number two, kita ambil ammonia. Sekarang ni kita switch, kita terbalikkan uh, equation ni, kita terbalikkan. Okay, kita terbalikkan di mana ammonia pula jadi reactant. Ammonium ion pula jadi produk. So bila amonia jadi reaktan, so amonia ni adalah base. Base adalah spesies yang akan terima proton daripada asid. Siapa yang nak bagi proton tu? Yang nak bagi proton tu adalah H2O. So H2O donate proton to ammonia. So H2O is acid. Base after dia accept proton, dia jadi ammonium ion. So ammonium onium ion di sini akan menjadi conjugate acid, manakala water after dia donate proton, it will become hydroxide ion. Maka hydroxide ion adalah dia punya conjugate base. So yang saya buat uh, anak panah ini ini adalah conjugate acid base pair dia. So if we write the KB, kenapa saya buat sini KB? Sebab dia adalah base. Base dissociation constant. So KB is the concentration of ammonium ion times concentration of hydroxide ion divided by concentration of ammonia. Okay. Now bila kita ambil Ka times KB, Ka times KB, okay, Maka kita letak dia punya expression dekat sini. Okay. Now kita boleh cancel hak mana yang sama lah atas bawah. Okay. Ammonia, ammonia. Yang ni kita boleh cancel. So bila kita dah cancel hak mana hak sama. So finally kita dapat Ka times Kb equal to concentration of H3O plus times concentration of hydroxide ion. So this is Kw. Concentration H3O plus times concentration of hydroxide ion. This is Kw yang kita dah belajar sebelum ni. Okay, Kw H3O plus ataupun H plus lah. Okay, darab concentration of hydroxide ion ataupun Kw sama dengan H3O plus darab dengan hidroksid ion. Okey. Ha, so samalah dengan K KB sorry. Ka darab KB. Okey, Ka darab KB samalah dengan Kw. So nilai Kw adalah 1 times 10 to the power of negative 14. Okay, benzoic acid is an organic compound which is widely used as food preservative. Okay, yang saya rasa buat bu bu ni adalah soalan dalam buku tutorial kamu ya. If a beaker is filled with 1.21 molar aqueous solution of benzoic acid, calculate the pH of the benzoic acid solution. Okay, given Ka for the benzoic acid is 6.5 times 10 to the power of negative 5. Okay, kita buat equation dulu. Benzoic acid is C6. H5C. So, kita buat I stable. Okay, so initially 1.21. Okay, 1.21 ni 0, 0 minus X plus X plus X. This is 1.21 minus X, X dan juga X step 2. Write the KA expression. Okay. What expression? Masuk nilai. X darab X bahagi 1.21 minus X. Okay. now buat assumption. Uh, wait, wait. Uh, KA is 6.5 times 10 to the power of negative 5. Okay, saya nak buat assumption. So, saya nak buat assumption, saya akan tulis since Ka is too small. Kenapa is too small? Sebab dia darat 10 kosong negatif 5. So, since Ka is too small, X also small. Therefore, uh, 1.21 minus X, dia akan jadi 1. Uh, macam ni. 1.21 sahaja. Okey. Macam saya, saya, saya tak, saya tak suka, saya tak, saya tak suka mat. Jadi bila saya tak suka mat, saya buat assume lah. Okey, so dia akan jadi X kuasa 2 per 1.21. Okey, X lebih kurang 8.87 times 10 to the power of negative 3. Okay, so nilai X samalah dengan concentration of H+. Okay, so lepas kita dah dapat nilai X, ha, ah, bolehlah kita cari pH. Okay, simple je lah. So dia sebenarnya, dia yang lambat tu nak dapat nilai X lah. Takkan nak guna pH is equal to negative log H+, ni. Ah sedang je kan. Okay, so hopefully tak ada siapalah yang careless dekat uh, kira ini. Okay, so answer for pH yang you akan dapat is 2.05. Okay. Boleh kan kira ni? Saya rasa. Okay. B, calculate the concentrations of all species present. Uh, okay, at in the, okay, calculate the concentration of all species present. In the benzoic acid solution Okay yang ni maknanya kamu masukkan nilai X lah Yang ni Yang ni, yang ni. Uh, Okay So yang H3O plus Sama dengan H plus lah Okay yang ni dengan yang ni Yang ni adalah nilai X lah Okay itu jawapan dia yang ni Kalau yang benzoic acid tu Okay, kalau yang benzoic acid, 1.21 minus X. Okay. Now sekarang ni ditanya yang ini, hadoksa ion. Oh, hadoksa ion mana ada dalam ni? Macam mana kita nak kalkulit hadoksa ion? Okay. Untuk kita kalkulit hadoksa ion, ada dua kaedah. Sama ada you guna KW. KW, concentration of H plus times concentration of oh minus kw adalah water dissociation constant ada dalam uh, list of selected constant ada dalam senarai constant so h plus kita dah dapat so you boleh calculate concentration oh minus okay ni method 1 ataupun kalau kamu tak nak guna kw kamu boleh guna kaedah kedua di mana Daripada pH yang you dapat, you cari pOH. Okay, kita dapat pH, kita cari pOH. So, 14 tolak pH. Ha, lepas tu, guna P, formula pOH yang negatif log concentration OH minus tu. Okay, untuk dapatkan concentration OH minus. So, ada dua kaedah lah. Method 1, or method 2? It's up to you lah whether you want to use method one or method two. Okay, kalau kita tengok sekarang ni, ni malah kita nampak, oh cikgu method one lah simple. Kita nak, kita, saya nak guna method one. Okay, tapi kadang-kadang waktu waktu exam, kadang-kadang you lupa tau yang ni. ah ha, kalau kamu lupa, guna dah, dah, dah yang kedua ni. Ha, still dapat jawapan yang sama, cumanya panjang sikit daripada method one. Okay that's why I give you the alternative method. Okay. Okay, so kita dah habis eh dah belum lagi habis. Okay, part C the percentage of dissociation of the benzoic acid. Okay, percentage of dissociation. Okay, adalah change. Change adalah nilai x. Okay, so nilai x 8.8 7 times 10 to the power of negative 3. Okay, change bahagi dengan initial concentration. Initial concentration kita adalah 1.21. Times 100. So, you akan dapatlah berapa persen dissociation. So kalau you calculate dah buat jawapan dia you akan dapat 0.73 Ah, ha, sikit je sebenarnya dia tercerai Okay only 0.73% uh, Yang dia dissociate Okay percentage of dissociation of benzoic acid Dia sangat susah untuk terurai Okay ha, that's why kita dapat percentage of dissociation dia sangat rendah Okey. Ini sahaja contoh untuk weak acid weak base. Kini okay, adalah weak acid lah. Ah ha, kalau ingat kalau dia adalah weak base lepas kita calculate P kita akan dapat sini OH. Calculate POH dulu baru you boleh calculate pH. Okey. Ah ha, so bezalah tadi calculation strong Uh, yang kita calculation strong acid strong base lebih mudah berbanding dengan calculation weak acid dan juga weak base. Sebab dalam weak acid dan weak base kamu kena buat I stable dan juga K A dan juga KB. Okay. So for the next session iaitu soap hydrolysis.